BN tidak sekuat yang dilihat kerana ia boleh kehilangan 45 kerusi dengan mudah pada pilihan raya umum akan datang, kata Tan Sri Muhyiddin Yassin. Bekas timbalan Perdana Menteri itu mendakwa apa yang diperlukan ialah sebilangan kecil pengundi beralih angin kepada pembangkang. Kata beliau, berdasarkan kajiannya menunjukkan BN sudah pun mempunyai 67 kerusi goyah. Sehubungan dengan itu, Presiden Penaja Parti Perubumi Bersatu itu menyeru semua parti pembangkang supaya bersatu bagi memastikan pertandingan satu lawan satu pada pilihan raya umum akan datang. Dalam siri jelajah memfokuskan 1MDB malam tadi di Sungai Besar yang dilabelkan Satu Malaysia Dalam Bahaya itu, Muhyiddin turut menjawab persoalan beberapa pihak berhubung kesahihan dakwaannya yang Datuk Seri Najib Tun Razak mempunyai hampir RM1 bilion dalam akaun peribadinya sebelum menerima RM26 bilion. Kata Muhyiddin, maklumat berkenaan perkara itu datangnya dari bekas peguam negara. Ini adalah pusingan pertama siri jelajah seluruh negara yang bertujuan meningkatkan kesedaran penduduk di pinggir dan luar bandar mengenai skandal 1MDB serta kesannya kepada kehidupan rakyat. Ia turut dihadiri Ketua Pembangkang yang juga Presiden PKR Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail dan Menteri Besar Selangor Datuk Seri Muhammad Azmin Ali.